Sebab itu kita nak pelajar-pelajar kita ni bukan saja tahu ceramah. Kalau boleh biar dia ada pandai bidang mana-mana. Saya cakap dengan KUIPS supaya ada entrepreneurship program. Biar ustaz entrepreneur. Kena belajar entrepreneur. Supaya dia tak bergantung dengan duit ceramah untuk hidup. Dia boleh ada kilang dia sendiri, syarikat dia sendiri. Tapi jangan jual ayat air jampi tipu. Sarang anak-anak yang membaca Al-Quran, jangan buat kerja macam tu. Biar dia bisnes yang betul. Kalau dia ada syarikat, biar ke syarikat dia. Biar dia jadi saintis, biar dia jadi apa, biar dia jadi ahli perniagaan, usahawan. Ada kilang roti ke? Ada kilang kereta, ada apa? Kedai kereta ke? Ada kedai emas ke? Bila orang panggil ceramah, dia boleh pergi ceramah. Orang tak boleh kata, ustaz jangan cakap benda-benda yang kami tak suka. Dia akan meletakkan redha Allah mengatasi segala-galanya.